Datuk punya bodyguard. Saya dia punya adik lah. Adik lah. Bodyguard, bodyguard pun sama. Adik pun sama. Semua pun sama lah. Apa pun boleh lah. Satu seluar dua orang pakai. Ya. Seluar pendek tau. Semua orang pergi tengok Thomas Wong punya live. Tengok ialah apa. Thomas Wong siapa tu? Tak tahu. Saya pun tak tahu siapa. Oh, itu. Kata gangster satu Malaysia mau cari dia. Dia mau cakap apa dia punya live dia punya hala. Itu budak kecil lah. Mau marah dia pun susah. Dia mau apa pun dia punya hala. Apa sahaja gosan ni? Dia mau keluar lah. Dia punya Honda Civic yang hantam sana yang mesti yuk. Ni lah. Pak Wisa, mana ni tuan? Lai, lai, siapa? Ha? Siapa lah? Liang Cai. Kenapa? Cai, ni kan zi bo, kan tu ha? Dei. Sang ke Liang Cai. Siapa lah ya, siapa? Siapa lah? Si siapa lah? Ni bu pa mai dao jia de hong ni tu ha, ni zao wo. Ha? Wang sang yi zi fei fei yang yang eh, jiao wo mai jia hong ni tu. Ni hai ga lai ni mai yo? 不相信你不要来跟你讲他们讲飞天蓝红泥土假了你还搞来找我你看我让这个三边蓝的巴素米亚但比我让新加坡蓝的你要不要讲你看我叫巴素米亚你看他们讲不要排斜吗排斜 Eh, dia kata Dato' Handsome. Handsome? Memang ni Handsome ni. Ini panggil Xiaoxianlou, Xiaoxianlou. Thank you. Tak, dia orang cakap dia orang Handsome lah. Bukan saya. Dia orang cakap kata dia orang Handsome. Saya sudah tua, mana ada Handsome? Ya, ini dah, dia cakap dia orang Handsome. Wah, hantar ni, kan ni mana? Wah, mereka Xiaoxianlou, Xiaoxianlou. Ni memang suai lah. Ni kan, liang zai lah. Ni memang mereka, liu kou sui lah. Ni tengok, sudah naik. Saya punya hal. Ya. Dan, ni budak-budak naik sana Facebook. Ini orang sudah naik 500 tu. Aiyoh. Hari-hari mesti mau beli lah. Memang isang ah. Isang aku zibo, masang tu 300-400 orang. 300-400. 300-400 orang. Ibu hendo anti ah, ni ai zi ah, yak kan liang zai, liang zai. Wah, ni ah. Okey lah, sudah lah. Lai, sana duduk. Lai. Singapura, orang Singapura. Ni jiao shilai ah. Sai, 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 sai. 飞天蓝红泥土啊我是飞天蓝红哎又有人相信哦奇怪啊气死人了嘿嘿五关送一关你要几关你要几关六加一六加一这不你不要买十关送你两关啊不要紧啊你拿一先 你给他吃，放到嘴巴去。手指怎样吃吧？放在石头上。石头，石头上面也可以。放到嘴。几分没有，好，等到溶解，它溶解就可以了。OK 了，不要给他们直播，这样酒还在直播啊，冤枉。不要直播，不要直播，不要直播，OK 啊，拜拜，靓仔，跟他们讲拜拜啊。好，不好意思，我先来。 不留意上我直播要讲拜拜呀嘛，打招呼这样，拜拜，靓仔不要秒你们了，拜拜，goodbye。